Produk-produk. Number 6. Ini MLC Motorsport. Itulah Syam Kantun, teruk bang, tayar 4 duduk atas dari kau tadi. Saya baru mendapat perkabaran ni petang ni. Tadi saya ada dengar rumours tapi saya tak berani nak komen panjang-panjang. Petang tadi Encik Akau kita ada menghantar gambar. Seorang saya kenal, Pijah, salah seorang marshal kita di Litar Terengganu. So kita mengharapkan doa dan juga aktiviti di Litar sekarang ni. Pocik akan berada lane kanan, manakala lane kiri kita bersama dengan jentera 01 Daus Motor. Okey, jentera 01 Daus Motor. 11.6701 Number 5. Berikan tumpuan kepada Pakcik daripada pasukan 1J Project daripada Johor. Depan kami, tak boleh, tak dibenarkan duduk atas beria. Minta kerjasama, tak boleh langsung duduk atas beria. Semua sekali. Steady Khali-Khali. Okey, tahu ready, tahu ready. Okey, tahu ready, tahu ready, tahu ready. Tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah salah sebuah kuasa kelajuan peluru terpadu daripada selatan tanah air. CC Food 1.6 7.4 7.4 7.4 7.4 Number 4. PS1 06, kita bersama dengan Ajang Motor Man Project daripada Terengganu. Ni motor. Okey, tahu ready, tahu ready. Rider kan semari. Okey, yang baru menyaksikan, love and share guys. Love and share sikit guys. Support sikit. Itu dah 7.205. Number 3. Okey, mari balik, mari balik, mari balik, mari balik. Kecil Super ada, Kecil Super ada dengan kami. Tiga 45, alhamdulillah. Cuaca makin lama makin noel. Itu dia, lane kanan Pakcik sampai terlebih dahulu. 7162. Manakala lane kiri 7192. Sama hebat, sama padu, sama laju. Number 2. Hawau tak ada sebut pun. Aku masih tak tahu lagi apa maksud hawau tu. So saya tak berani nak sebut bang, sebab saya bukan orang Melaka bang. Okay, mari balik, mari balik, mari balik, mari balik. Kecil Super ada, Kecil Super ada dengan kami.
Cek lane kiri. Dua joki super pro. Itu dia, lane kanan. Pakcik sampai terlebih dahulu. 7162. Number 1. Lalu kat sana subuh tadi. Tapi saya ambil keputusan untuk bergerak lebih awal. Betul lah. Pakcik meluncur laju keluar terlebih dahulu. Manakala Iman Cek baru menyusul Pakcik daripada Johor 7.4 4 saat. Manakala 7.0 18 7.0 18.